Cái đi lên này. Ồ, rồi chân gì? Delicia. Đúng rồi. Order dragon. Jumpa pula musibat ni kat atas. Okay. Ada dua camp. Cah bodoh ni. Apa dia? Cepat-cepat, last quest, last quest. Kakak aku suruh beli air pula. Dia puasa ni ni. Ini naga apa mana orang dekat Terancar,
Fire me. Tá resistir. Vai nem um monte. Masa aku tujuh. Boleh lah. Apa? Nak up. Kakak aku pergi kedai. Sama lah. Aduh. Pergi kedai. Kedai mana? Mamak. Apa? Astaghfirullahalazim. Ya. Aduh. Karu tak bagi bini buat kerja. Ayah, aku berjul dia level 4. Aku memang